Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya Nada Husna binti Muhammad Zainuddin daripada kelas DKA 2D. Dan hari ini kumpulan kami akan bentangkan tentang pemasangan sistem bekalan air untuk rumah kediaman setingkat. Sebab itu, izinkan saya perkenalkan ahli kumpulan saya iaitu Muhammad Mukri Umair bin Hairul Azwar, Amira Sofia binti Abdul Wahab dan Muhammad Hazim bin Abdul Muttalib. Ini adalah pelan pepaipan rumah yang telah kami pilih. Pelan ini merupakan pelan untuk rumah setingkat dan menunjukkan sistem pepaipan di dalam rumah. Seperti yang kita dapat lihat, rumah ini mempunyai 3 bilik air, 1 dapur, 1 ruang tamu dan 1 ruang makan. Antara kelengkapan di dalam rumah yang kita dapat lihat dalam pelan ini ialah yang pertama, sinki, tak mandian, mangkuk tandas, shower atau paip pancuran air, mesin basuh dan pengering. Antara kelengkapan di dalam rumah yang lain adalah yang pertama boiler, yang kedua feed and expansion tank, yang ketiga cold water storage system atau CWSC, yang keempat hot water storage cylinder atau HWSC dan yang terakhir radiator. Yang pertama adalah boiler. Fungsi boiler ni untuk memanaskan air bagi sistem DHW atau domestic hot water system atau sistem air panas domestik bagi menyediakan rumah dengan air panas untuk tujuan memasak, mencuci, mandi dan memanaskan suatu ruang. Fungsi feed and expansion tank, fungsinya adalah untuk melindungi sistem pemanasan air tertutup atau sistem air panas domestik daripada tekanan yang berlebihan. Yang kemudian saya akan menerangkan tentang sistem air panas domestik di dalam rumah ini. Seperti yang ditunjukkan dalam pelan, terdapat pam edaran air panas atau circulating pump yang berfungsi menyalurkan air panas melalui sistem supaya bekalan air panas senang diakses oleh penghuni rumah. Pam edaran ini menyalurkan air panas daripada boiler ke hot water storage cylinder dan perkakas lain seperti tap mandian, feed and expansion tank, paip air pancuran serta radiator yang berfungsi untuk memanaskan suatu ruang. Berikut adalah peralatan yang digunakan sepanjang kerja pemasangan, iaitu measuring tape, steel ruler, wooden square, steel toolbox dan PVC and poly pipe cutter. Kemudian kami juga menggunakan tube pipe cutter single wheel, double roller pipe cutter, adjustable pipe wrench, pipe strap wrench dan power threading machine. Sekali kami juga menggunakan steel wrench dan flaring tool. Jadi setakat ini sahaja daripada saya, dan sekarang saya akan serahkan kepada Muhammad Mukri Umair bin Muhammad Hairul Azwar untuk menyambung pembentangan ini dengan jenis pipe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Mukri Umair bin Muhammad Hairul Azwar. Nombor matrik saya 01DKA21F1144. Jadi hari ini saya ditugaskan untuk membentangkan tentang jenis pipe dan bahan pepasang yang digunakan. Yang pertama, pipe besi bergalvani. Pipe besi bergalvani ini diperbuat daripada bahan keduli yang disadur dengan zinc dan saiz yang biasa digunakan untuk kegunaan di rumah ialah 13mm dan 20 meter dengan panjang 6 meter. Ianya digunakan untuk paip agihan, paip hubungan, paip kematan dan paip lipah. Ia juga digunakan untuk disinggit. Paip besi bergalvani ini dia tahan lama dan tahan panas dan menghasilkan sambungan yang kukuh. Saiz paip besi bergalvani ni ditentukan oleh ukuran meter bahagian dalam batang paip. Yang kedua, paip PVC ataupun polyvinyl chloride. Paip PVC diperbuat daripada bahan plastik yang dikenali sebagai polyvinyl chloride. Ianya digunakan untuk paip agihan, paip cuci dan paip limpah. Ia juga digunakan di bilik mandi, tandas dan sinki. Saiz paip bagi paip PVC ditentukan mengikut ukuran diameter. Paip PVC tidak berkarat dan ringan. Selain itu, ia juga mudah untuk dikendalikan. Yang ketiga ialah paip poly ataupun high density polyethylene ataupun HDPE. Paip poly diperbuat daripada bahan polimer sintetik kepadatan tinggi. Ia digunakan untuk pemasangan paip di bawah permukaan tanah, konkrit dinding dan lantai. Paip poli ini terdapat dalam bentuk gulung dan setiap gulung berukuran 30 meter panjang. Paip poli juga tahan karat, elastik, tahan lasak,
tidak rebut dan boleh lentur. Seterusnya kita pergi kepada bahan pepasang PVC, biji, besi bergaramani dan poli yang digunakan antaranya ialah soket sama, soket pengecil, siku 90 darjah pengecil, siku 90 darjah sama dan T sama. Kemudian kita juga ada T pengecil, penyuai soket injak, soket penjodoh dan juga penyuai soket PT. Okey, jadi itu sahaja daripada saya. Seterusnya saya akan serahkan kepada rakan saya iaitu Amira Sofia untuk pembentangan selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Amira Sofia binti Abdul Wahab dengan nombor pendaftaran 01 DKA 21F1130 akan meneruskan pembentangan dengan menerangkan tentang prosedur kerja paip buangan. Pemasangan paip buangan dan saluran najis dalam bangunan, lurang dan longkang permukaan. Sistem ini adalah sistem pembuangan air sisa dan najis dari lekapan-lekapan sanitari ke tangki septik atau ke loji rawatan kumbahan. Terdapat dua kaedah saliran yang digunakan, iaitu yang pertama sekali adalah saliran atas permukaan tanah above ground drainage dan yang kedua adalah saliran bawah permukaan tanah which is underground drainage. Terdapat tiga jenis paip yang digunakan dalam sistem saliran atas tanah, iaitu yang pertama adalah paip air sisa which is waste pipes dan yang kedua paip najis soil pipes, yang ketiga adalah paip bolong atau paip anti-sifon which is we call it as ventilation pipes. Okey, paip air sisa ini digunakan untuk menyalurkan air sisa dari lekapan air sisa di dalam bangunan atau rumah ke sistem paip saliran bawah tanah. Yang kedua adalah paip najis. Ia digunakan untuk menyalurkan kumbahan dari manusia seperti najis dan urinal dari lekapan najis ke tangki septik atau ke loji rawatan kumbahan melalui sistem paip saliran bawah tanah. Yang terakhir iaitu paip bolong atau paip anti-sifon yang digunakan untuk mengedarkan udara di dalam sistem saliran serta mencegah dari berlakunya pensifonan. Paip ini dihubungkan kepada paip air sisa dan paip najis, tetapi ia tidak menyalurkan air sisa dan najis. Sistem saliran atau perpaipan di bawah permukaan tanah terdapat tiga jenis sistem, iaitu sistem dua paip, two or dual pipe system. Yang kedua adalah sistem satu paip, one pipe system, dan yang ketiga ialah sistem paip tumpu tunggal, single stack system. Sistem dua paip ini merupakan salah satu kaedah tradisional untuk menyalurkan atau menyalirkan najis dan air sisa dari lekapan sanitari. Ia sesuai digunakan apabila lekapan air sisa terletak jauh dari lekapan najis bagi memudahkan kadar alirannya. Dalam sistem ini, dua paip utama digunakan, iaitu paip buangan yang digunakan untuk membawa air buangan dari dapur dan bilik air ke longkang, manakala paip najis membawa najis dari alatan kebersihan ke pembentung. Kedua-dua paip tumpu tersebut akan dihubungkan kepada paip saliran di bawah tanah dengan menggunakan liku dan cabang. Air sisa terlebih dahulu akan disalirkan ke dalam perangkap bergeluk atau guli sebelum disalirkan ke dalam paip saliran air sisa bawah tanah. Kebaikan sistem ini adalah ia dapat mencegah dari berlakunya bau busuk, dan kelemahannya pula adalah sistem ini adalah mempunyai kos pemasangan yang mahal kerana banyak menggunakan paip serta ia memerlukan penjagaan yang rapi. Di sini saya sertakan sekali dengan gambar rajah bagi menunjukkan sistem dua paip bagi kediaman satu tingkat. Seterusnya ialah sistem satu paip. Sistem ini hanya menggunakan satu paip sahaja kerana ia lebih ekonomi. Di dalam sistem ini, paip bolong atau paip anti-sifon digunakan untuk mencegah kehilangan kedap air di dalam perangkap yang mungkin berlaku disebabkan oleh pensifonan, tekanan membalik dan akibat dari kesan angin. Rangkaian paip bolong sekurang-kurangnya bergaris pusat 50mm yang dihubungkan dari perangkap lekapan sanitari kepada paip tumpu bolong yang bergaris pusat 75mm.
Bahagian bawah paip tumpu bolong dihubungkan kepada paip tumpu untuk membebaskan mana-mana udara termampat yang mungkin ada di bahagian bawah paip tumpu, najis dan air sisa. Paip pencawang air sisa dipasang di bahagian atas lantai, manakala paip pencawang najis dipasang di bahagian bawah lantai. Oleh itu, kedudukan penyambungannya pada paip tumpu adalah berbeza. Air sisa dan najis disalurkan ke paip tumpu dan seterusnya ke paip saliran bawah tanah. Kebaikan bagi sistem ini adalah ia menjimatkan kos, terutama bagi bangunan tinggi, kerana semua lekapan-lekapan sanitari adalah berhampiran dengan paip tumpu. Manakala kelemahan bagi sistem ini adalah kerja pemasangannya adalah kompleks. Sistem ini dikenali sebagai sistem pengudaraan sepenuhnya ataupun fully vented. Oleh itu, ia memerlukan perangkap pada setiap lekapan sanitari. Jika paip tumpu tersumbat, maka keseluruhan sistem akan terjejas. Di sini saya sertakan sekali gambar rajah yang menunjukkan sistem satu paip bagi kedaman setingkat. Yang terakhir sekali ialah sistem paip tumpu tunggal ataupun sistem stuck tunggal. Sistem ini hanya menggunakan satu paip sahaja, tetapi ia berbeza dari sistem satu paip dari segi sambungan alatan kebersihan. Bagi sistem ini, kesemua alatan kebersihan disambung terus ke paip utama. Ini bertujuan untuk mengelakkan dari berlakunya perubahan tekanan semasa beberapa alatan kebersihan digunakan secara serentak. Bagi mengelakkan berlakunya saifan tersendiri, penggunaan garis pusat paip yang sesuai, panjang paip, kecondongan paip dan sambungan yang betul diambil kira. Sistem ini adalah lebih kemas dan menjimatkan. Paip pengudaraan adalah perlu apabila terdapat alatan kebersihan yang terletak jauh dari paip utama dan jika paip utama tidak dapat diletakkan betul-betul menegak. Di dalam sistem ini, paip bolong atau paip anti-sifon tidak digunakan. Kebaikan bagi sistem ini adalah kos pemasangan yang lebih ekonomi kerana kerja paipnya mudah dan tidak memerlukan paip yang banyak. Manakala kelemahannya, jika terlalu banyak lekapan sanitari dipasang pada paip tumpu, ia akan menimbulkan masalah. Setiap lekapan sanitari dipasang dengan paip pencawang, oleh itu penyambungan paip pencawang kepada paip tumpu terlalu berdekatan antara satu sama lain. Paip bolong diperlukan apabila lekapan sanitari berada jauh dari paip tumpu. Di sini saya sertakan sekali rajah yang menunjukkan sistem paip tumpu tunggal ataupun sistem stuck tunggal bagi rumah kediaman setingkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Hasib Abdul Muttalib, pemegang nombor daftaran 01 DKA 21F1115, akan menceritakan tentang prosedur pemasangan tangki air. Okey, yang pertama ialah saya akan menceritakan tentang prosedur pemasangan tangki air. Yang pertama ialah letakkan tangki air pada pelapik tangki yang sudah disediakan di atas rumah. Yang kedua, jangan lupa melakukan pemerhatian pada water base dahulu. Hal ini kerana untuk mengetahui jika tapak tangki air tidak stabil dan membolehkan kecelakaan. Jika apabila selesai, pasangkan gelang keselamatan dan pastikan gelang itu dipasang dengan betul. Yang keempat ialah pasang pelampung di tangki dengan betul. Yang terakhir, uji pelampung tersebut sebelum meninggalkan tangki. Okey. Seterusnya ialah tip pemasangan pelapik pada tangki air di rumah. Yang pertama, gunakan pelapik tangki air sesuai dengan saiz rumah, tidak perlu terlalu besar atau kecil. Yang kedua, letakkan pelapik tangki air pada posisi yang mudah untuk diperiksa. Tujuannya adalah agar mempermudahkan tugas penyelenggaraan. Yang terakhir, posisikan pelapik tangki air lebih dekat dengan sumber air. Hal ini sama dengan memperpendekkan jarak paip, justru dapat menjimatkan saiz memperjimatkan paip. Seterusnya saya akan menceritakan tentang kegunaan komponen yang terlibat dalam pemasangan tangki air. Yang pertama ialah paip air masuk, iaitu inlet pipe. Tugasnya ialah menyalurkan bekalan air daripada meter ke dalam tangki. Yang kedua ialah paip keluar, iaitu outlet pipe.
Tugasnya ialah menyalurkan bekalan air dalam tangki ke paip agihan. Yang ketiga ialah paip air limpah, iaitu overflow pipe, menyalurkan air yang berlebihan jikalau pelampung di dalam tangki air rosak. Okey. Seterusnya ialah paip cuci, iaitu scope pipe. Tugasnya ialah menyalurkan air keluar jikalau ingin mencuci tangki akibat daripada endapan kotoran dan dalam tangki. Yang terakhir ialah paip udara. Tugasnya ialah untuk mengelakkan air lock paip udara, iaitu vent pipe, perlu dipasang pada paip air keluar, iaitu outlet pipe. Pada ketinggiannya mestilah melepasi paras maksima air dalam tangki. Ianya untuk mengelakkan daripada air terkeluar daripada tangki. Okey, kita akan teruskan lagi dengan yang terakhir, iaitu kegunaan tangki air. First sekali ialah mengurangkan pencemaran air disebabkan berlakunya tindakan mendapat kotoran ke dalam selalur induk melalui paip servis. Yang terakhir ialah dapat membekalkan air apabila bekalan air terus, iaitu direct supply terputus sementara. Ianya dapat membekalkan air ke tangki air panas. Dapat simpan air di mana selalu berlakunya gangguan bekalan air. Keseteru banyak kelebihan menggunakan tangki air. Okey, itu saja daripada saya, Muhammad Azim Abdul Muttalib. Yang lebih itu daripada Allah, yang kurang itu daripada kesilapan saya sendiri. Assalamualaikum.